yang diartikan dengan al-hadis itu ma ruya 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khuluqiyyah am khilqiyyah. Maksudnya sesuatu yang diriwayatkan daripada Nabi, sama ada perkataan Nabi atau perbuatan Nabi atau pengakuan Nabi atau sifat Nabi, sama ada sifat tersebut merujuk kepada ciptaan Allah pada tubuh badan Nabi atau akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sesuatu yang dinukilkan daripada Nabi tentang hal-hal yang disebutkan tadi. Contoh perkataan Nabi, Nabi sebut innamal a'malu binniyat. Setiap amalan itu berasaskan niat. Nampak? Maka ia adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedua, perbuatan Nabi. Seperti kata Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sya'nihi kulli. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sangat suka menggunakan anggota kanan dia, tangan kanan dia, sebelah kanan dia. Sama ada ketika mana baginda nak pakai selipar, baginda nak sikat rambut pun sikat sebelah kanan dulu, baginda nak apa dia lagi bersuci pun baginda mulakan di sebelah kanan dulu. Dan juga dalam apa jua keadaan Nabi sentiasa mendahulukan sebelah kanan. Maka penceritaan Aisyah radhiyallahu anha tentang perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah hadis. Juga pengakuan Nabi. Contoh apa? Pengakuan Nabi SAW. Sahabat yang bangkit. Ha? Baca doa apa? Ketika mana di dalam salat, Rabbana walakal hamd. Okey, itu hadis Muawiyah. Di mana kalau kita sembahyang tiap hari, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau tiap hari, memanglah tiap hari kita sembahyang. Bila kita bangun daripada rukuk, kita baca apa? Rabbana walakal hamd. Jadi ketika mana Nabi mengimamkan salat di satu hari, seorang sahabat Nabi Muawiyah, bila Nabi sebut Rabbana walakal hamd, Nabi bangun daripada rukuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia tambah perkataan apa? Rabbana walakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Jadi penambahan yang dia tambah tu tadi ni, selepas sembahyang Nabi akui, Nabi membenarkan penambahan tersebut. Jadi ia merupakan iqrar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqrar Nabi ni banyak, pengakuan Nabi ni banyak. Contoh hadis makan dha', makan biawak pasir, dha'. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam akui. Cuma Nabi tak makan. Apa kata Nabi? Inna hadha laysa min akli qaumina. Ini bukan makanan kaumku. Nabi tak lalu makan. Tapi Nabi membenarkan para sahabat makan. Lagi contoh pengakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isu azal, merancang perkahwinan. Minta maaf saya sebut bagi kita mudah, bagi kita faham, kerana ini ilmu, iaitu mengeluarkan air mani di luar rahim isteri. Mengeluarkan air mani di luar rahim isteri, satu keharusan. Kerana kata sahabat Nabi, kunna na'zil wal Qur'an yanzil. Kami mengeluarkan air mani di luar rahim isteri, sedangkan pada masa itu Al-Quran masih turun. Yakni tidak ada larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan pengakuan Nabi. Maka itu juga adalah hadis. Nampak? Hadis. Begitu juga yang keempat, tadi perkataan kita dah sebut, perbuatan kita dah sebut, pengakuan kita dah sebut. Dan yang keempat adalah sifat. Sifat ini merujuk kepada dua benda. Satu sifat yang Allah cipta pada tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh dia, bila Aisyah radhiyallahu anha cerita pasal bentuk tubuh badan Nabi, bila sahabat Nabi cerita pasal warna kulit Nabi, bila sahabat Nabi cerita pasal helaian janggut Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti mana disebut oleh Anas bin Malik, sebelum daripada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, janggut Nabi duk ada berapa lah? Hampir-hampir 20 lai yang berwarna putih. Yakni uban di janggut Nabi. Nanti benda tu sifat yang Allah cipta. Jadi sesuatu yang dinukilkan tentang Nabi, tentang sifat-sifat tubuh badan Nabi, maka itu juga adalah hadis. Ketinggian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh.
Okey, kemudian yang seterusnya sifat yang merujuk kepada akhlak dan tingkah laku Nabi. Jadi dicerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana adab Nabi berjalan, bagaimana adab Nabi menguap. Sebagaimana kata Aisyah radhiyallahu anha, kana khuluquhul Quran, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti Al-Quran. Maka sesuatu yang disifatkan tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah hadis. Nampak ni semua ni adalah hadis.